Kenapa? Nak tengok chicken. Nak pegang. Please, nak pegang. Please, nak pegang. Please, nak pegang. Tak mau macam tu, tak mau macam tu. Alina. Abah. Abah buat video. Abah pergi tu tengok. Ha, atuk bagi rambutan. Tengok bapak makan rambutan. Nanti rambutan. Ha, me too, me too. Adik, adik pergi kat sana, pergi kat sana. Tengok bapak. Eh, bebek. Mia, Mina. Amira. Daun tu. Ah, jom, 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 jom. Buah, buah. Pergi pegang tanduk bapak. Tak nak, tak nak, tak nak. Itu pokok opa. Mana boleh? Bukan. Ha. Ini main segah gitu je. Bapak. Ha. Ni bapak tunggu ni. Ha? Janganlah ketuk-ketuk tu. Siapa jatuh tadi? Kenapa? Kenapa? Alina tak boleh.